18 ini berkenaan dengan bumi sebagai sphere, Earth as a sphere. So cikgu bacakan Raja Dablam menunjukkan kedudukan titik-titik A, B, C, D, E, E dia bagi location F and G di atas muka bumi macam biasa lah tu. Ok, BE is a diameter selarian latitude sepunya, iaitu 45 darjah utara, dia ada bagi. Dan BC sama dengan CD sama dengan DE. Ok, kita tengok. Ok, B ke C sama daripada C ke D, dan sama daripada D ke E. So kalau kita tengok dekat situ, so B ke ini dia satu garis lurus lah. Ok, lepas tu dia bagi tiga. Ini sama jarak, sama jarak maksudnya 180, kalau kita tengok ni bagi tiga lah. So 60 lah satu portion ni, 60 darjah, 60 darjah longitude dia, beza dia adalah 60 darjah. DF sama dengan FG, DF sama dengan FG bermaksud ni pula sudut dia. Ni ke bawah pula, sama jarak dia ke bawah. Ok, E ni 45 darjah utara, jadi D duduk dekat 45 darjah utara. So sudut sini 45 lah ni, sudut ni 45, ini pun 45 sebab jarak dia sama. Ok, mari kita tengok soalan dia. State the longitude of point E, point C. Point C kat sini. Dia punya Greenwich kat sini. So dia menghala ke sana, so ke kiri, west, so ke barat. Jadi kalau kita tengok tu, dia lagi kat sini lah tadi, iaitu satu portion ni 60 campur dengan 60, dia kira daripada ke kiri tadi. Jadi kalau kita tengok rajah ni tadi, ini Greenwich, kosong kat sini, 60 60, so 120 lah kedudukan C tu. Dia punya longitude dia nak 120 ke barat. So C tu adalah 60 60, jadi 120 darjah ke barat. Yang kedua, state the location of point G. Ni longitude, ni location ni. Location kena ada dua-dua, kena ada utara atau selatan, dan kena ada barat atau timur. Okay, G, tengok G kat mana. G, kedudukan G kat bawah ni. So dia tadi berada di 45 selatan. Okay, bukaan dia satu je daripada sini tadi, iaitu satu je, ni satu je ke sini. So 60 ke sini satu je tadi. Dia bagi tiga portion tadi kan, dalam soalan dia dah nyatakan 60. So dia berada di 60 barat. Ok, so itu jawapan untuk ni, 45 utara selatan, 60 barat. Yang ketiga, C.
calculate the shortest distance in nautical mile from B to E measured along the surface of Earth. Okay, B ke E. So kita kena ikut longitude je lah. B ke E yang ni dia. Dan sudut ni tadi daripada khatulistiwa dalam 45. Dia terbang sampai ke sini. Jadi dia melalui atas ni. Jadi kita cuma kena tahu sudut ni sajalah. Saya nak tahu sudut tu senang je lah ya. Daripada sini ke sini iaitu 180 tolak dengan 45 ni, tolak dengan 45 ni ya, 180 ya. Ni 45 kita tahu, ni 45 kita tahu. So kita nak jauh sudut ni, jadi kita tolak je lah. 180 tolak 45, tolak 45, dapat sudut atas tu ya. Okay, so kirakan tu, kita kena kira sudut dulu ya. Dia distance 180 tolak dengan 45, tolak dengan 45, maka dapatlah sudut yang atas tadi. Ya, sudut atas tadi ya, yang macam tu ya, sebab kita nak kira ni. Okey. So, nak dia nak cari distance jawapan dia dalam nautical mile ya. So, measure long lah tu, nautical mile dia dah cakap dah dalam batu nautical. Untuk dapatkan batu nautical, kita kena ingat lah ya, 1 minit bersama dengan bersama dengan 1 batu nautika ya, nautika mahal 1 minit 1. So ini darjah, kita kena tukar kepada minit. Darab 60 dah dapat. Inilah jarak dia dalam nautika mahal itu. Darjah bukan dia, darab je, tukar je kepada minit. Itulah nautika mahal. Okay, tekan je kalkulator ya. Sejarak jarak dia adalah 5400 batu nautika. Okay, dapat dua lagi ya. Banyak markah dia, 2, 2, 3, 2. Okay, yang D pula. Sebab kapal terbang lepas daripada A dan terbang arah timur ke G sepanjang larian selarian latitude sepunya 40 darjah, dan kemudian terbang arah utara ke D. Masa yang diambil total distance dia apa, time taken dia ada bagi ya, masa dia ada bagi ni ya. Okey, tengok dulu. A dia terbang ke G and then D. G and then ini dia ikut latitude ya. Lepas tu dia ni dia ikut longitude. Jadi longitude tak perlu convert apa-apa yang ke D. Okey, dia nak suruh kita cari average speed ya. Calculate the average speed. So formula untuk average speed adalah total of distance, total of distance, jumlah jarak yang dilalui per dengan jumlah masa yang diambil, masa M atau T lah ya, time. Okay, itu yang kita kena carilah. Kita kena cari dia punya masa dia ada bagi ya, 18 jam. Cuma kita nak tahu dia punya berapa apa jarak dia. Okey, jarak
Dekat longitude tak ada masalah. Macam kita kira daripada atas ni tadi juga ya, iaitu ya ni. Daripada ni ya, kita ikut sepanjang apa bulatan besar. Ini cuma inilah ya, dia punya jarak dia. Sudut dia adalah tadi 45 atas, 45 bawah, jadi 90 darjah. Kita kena tukar kepada minit. So bila tukar kepada minit, dapatlah 5400 minit atau nautical mile. Ni minit nautical mile lah ya, sebab satu dengan satu je, satu minit satu nautical mile. So dah dapat jarak dia ni, cuma nak cari jaraknya ni. Okey, nak cari jaraknya ni, kalau cikgu ajar student cikgu, cikgu selalu pesan kat dia orang tak payah nak ceramah kepala ya, kita ambil je bukaan sudut yang dia ni je, and then coskan je ya, itu cikgu tunjukkan bukan sudut dia kalau dia duduk dekat latitude lah eh. Bukan sudut dia adalah dua portion, dua bahagian tadi. Kalau kita tengok eh, masa dia dekat longitude yang sama tadi, ni atas ni itu ni 60 60 eh, dua bahagian. So inilah tadi 60 60, so ada 120 darjah. So 120 ni degree tadi ya, darjah dia bukan tu, kita tukar ke minit dapat jarak. Ni adalah nautical mile ni. And then kita kena coskan dengan utara selatan je, itu je ya. So dia latitude dia duduk dekat 45 darjah selatan. Ha, itu dapatlah jarak sepanjang latitude. Simple je nak ingat ya, tengok dia punya berapa beza longitude dia, iaitu bukaan dia tu, dan tukar kepada minit. So dapat nautical mile eh, tukar kepada minit, and then darab dia dengan kos utara atau selatan, darjah utara selatan 45. So yang ni kita akan dapat 1.17 nautical mile ya. So ini kat sini dekat latitude tadi, yang ni dekat longitude. Ok, kita campur dua tu. Ok, cikgu dah dapat tadi, iaitu cikgu campurkan. And then bahagikan dengan masa, masa yang dia bagi 18, maka kita akan dapatlah 580.84 knot eh. Ini dia punya speed eh, tak susah mana pun sebenarnya ya. So cuma yang kita perlu ingat masa nak sepanjang latitude eh, carikan sudut dia ni. Katakanlah sudut dia kita letaklah ke sebagai X. Jadi X ni kita tukarkan kepada minit, and then kita darab dia dengan cos utara atau selatan. Itu je, dah dapat dia punya jarak. And then nautical mile eh. So kalau nak cari speed, memang kita bagi dengan masa ya, sebab satu knot knot adalah setiap setiap nautical mile per hour yes, per dengan jam, per dengan jam eh, maksudnya nautical mile tadi per dengan jam. So kita akan dapatlah dia punya speed and knot. So itu je ya, mudah je. Sebab kalau kita buat latihan dekat sini, kita kena pastikan mana-mana titik kita boleh buat ya, mudah daripada kita buat design tu ya. Sebab orang suka design ya, so tu pulang markah dia tinggi-tinggi ni ya. So ingat macam tu je lah, nanti kita akan buat
lain yang sharekan lah ke kawan-kawan kita ya. Sama-sama saya bawakan. So, kita jumpa lagi ya dalam video akan